Lepas ni, saya cuba untuk ni lah, 30 at 28 days. So, saya akan target 43. So, bila dah dapat, apa, dah ambil OPC, crush and uncrush. So, daripada situ, kita tengok dekat sini. Kita OPC tadi, crush. So, kita ambil 49. Daripada situ, 49 ni, saya pergi daripada graph ni, ambil 49 sampai ke line ni, then buat graph baru. So daripada situ saya ambil yang target min strength saya 43 sampai ke graph yang baru ni. So tarik ke bawah dapat 0.54. So 0.54 ni sini dapat lowest value lah. Lepas tu kita pergi ke slum bear time, dia dah specify 100. Lepas tu 0.0 sampai 3 second. Bawah ni slum bear. Mana? Dia ada slum, 60 ke 180, kita 100. So 0.3 ambil kat sini. Then kita ambil maksimum aggregate kita, kita ambil 20 mm. So uncrush, crush, ambil ini 195, 225. Kita ambil, kita dah specify sini ya. So daripada free water content ni, so kita tarik ke kiri ni 482. Untuk ni ni kita specific aggregate untuk 20 dengan variable kita 60 ke 180, 0.3 saat. Dapat tadi 0.42 tadi graph tadi tu. So kita darab dengan total aggregate content 4767. So ni find aggregate. So kita nak cari cost aggregate 1825. Yang tadi tu total aggregate content ni tolak dengan find aggregate. Sebablah dia punya cost. Jadi cost kita ada find. Daripada situ kita refer balik dia punya ni. Cube size ni dia bagi 100 mm. Dia kali je. Dapat 0.006 m³. Then just masukkan je lah apa dia ni. 380 darab 0.006 dapat ni. Dapat ni 067. So concrete aggregate darab ni dapat ni. So kita dah dapat dia punya per try mix dengan nearest 5 kilo. Dapat 205. So and then nak cari semen content kita 205 mana 0.54 maximum free water ni. Dan semen content ni 38380. So so relative density kita just assume 2.7. Concrete density ni 2410 daripada sini. Dua kita tadi 205. So, daripada situ tarik naik atas. Since 2.7 kita assume tadi, tarik sini dapat 2410. Agak lah 2410 ni. Tak accurate sangat. 410. So tolak lah semua. 2410. Tolak free water content. Tolak maximum semen content. So dapat dia punya ni. Total aggregate content. Dan ini grading fine aggregate 50%. Proportion fine aggregate kita ambil pada tadi 42%.